sebab apa kita nak 10M tu? Sebab awak akan kiss Abang Alif. Tak nak masalahnya. Awak kena buat juga benda tu. Sebab benda tu sweet. Saya takut kena sekejap lagi dalam tu. Tak sebab, apa, tak apa. Okay, tak ada masalah. Okey awak, saya buat demi awak je lah. Masya Allah. Aduh, okey. Diorang nak tanya, okay. Kenapa kita kena beli malam ni? Kenapa diorang kena beli malam ni? Asyik saya je cakap. Memang saya je ke kena saya cakap? Saya dah baca komen dia tadi tu. Ha, awak kata awak rabun. Ayolah, sebab tu Zera dapat macam ni. Ya Allah. Okey, kenapa kita kena beli? Sebab kita nak bagi keto kepada keto yang mana membeli dengan harga kongsi. Benar. Sold out dia sayang. Sabar sayang. Awak, saya nak cakap. Awak baca komen. Sabar, bagi saya cakap dulu awak. Saya pun letih juga. Sabar, bagi saya cakap dulu. Okey. Kenapa korang perlu beli yang set combo ni? Sebab kita nak bagi keto. Keto ni keto. Keto. Kita nak bagi keto.